So first kali kita kena buka file yang dia embed Excel dalam graf kita. Okay, ni file dia. Okey. Ini default kan? Ni file automatic sistem generator untuk kita. Okey. So sekarang ni kita nak tukar file tu kepada file yang kedai runcit tadi. Okey. So Ini dia buat macam tadi lah kan? buat macam tadi lah. Mana ada ni. Okey. On. Ya, nanti saya ulang balik bagi nampak dulu. Tak boleh dia blank. Okay.